selaku ketua pemuda, rakan pemuda UMNO yang baru, yang baru dilantik di Kampung Zayang. Inilah kali pertama saya menjalankan tugas saya sebagai yang terpilih dan menjalankan aktiviti yang pertama terbuka. Dan saya banyak-banyak terima kasih kepada penganjur, kepada yang bantuan kawan-kawan yang menyokong saya baik di luar dan di dalam. Dan saya banyak terima kasih kepada Yang Berhormat Babi Rasman sanggup datang lagi pukul 3 petang tadi untuk bersama-sama saya menjayakan program Bola Sepak 7 Sepak. Dan saya bersyukur di atas apa program yang saya adakan hari ini, bermula dengan yang saya buat lagi 8 pagi, semua berjalan lancar ke sampai ke petang. Dan saya berharap di lain tahun hadapan saya boleh menganjurkan saya lagi meriah daripada apa yang saya terima sekarang yang saya anjurkan. Dan manajer juara urus pasukan bagi Allah.